الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نسألك علما نافعا Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kembali kita bertemu pada pagi ini untuk kita menyambung kuliah kita dengan banyak faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dari risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu ta'ala. Sebuah kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Kitab yang membahaskan tentang tauhid yang menjadi kewajiban setiap muslim ya untuk mempelajarinya, mengilmuinya, memahaminya, mengamalkannya dalam kehidupan dan mengajak manusia kepadanya. Dan itu adalah merupakan risalah dakwah tauhid yang dilakukan oleh seluruh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, ya, agar manusia sepanjang usianya mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya dan menjauhi segala bentuk kesyirikan yang terlarang, yang menyebabkan terbatalnya ya tauhid yang dimilikinya. Sebab itu mempelajari tauhid ini adalah kewajipan. Ya, awal wajib, akhir wajib. Ya, ketika dia hidup di dunia ini, dia berjalan di atas tauhid, dan ketika dia meninggalkan dunia ini juga meninggalkan dalam keadaan dia bertauhid. Kitab ini yang merupakan kitab yang besar sekali faedahnya, membahaskan secara terperinci, komprehensif hal-hal yang terkait tentang tauhid dan pembatalnya, yaitu syirik, yang memuatkan 12 bab, yang dimulai dengan bab yang pertama, yaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, yaitu fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Kita masih lagi berada pada perbahasan pada bab yang ke-11, yaitu bab yang menjelaskan tentang aktiviti yang manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, yang mana di dalam bab ini diperincikan secara meluas terhadap 28 contoh amal ibadah ataupun aktiviti yang dilakukan oleh seorang hamba yang hendaknya dia lakukan sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah, berjalan di atas tauhid, dan jangan sekali-kali dia terjatuh ke dalam kesyirikan, iaitu ya, aktiviti atau amal ibadah itu yang berbentuk ibadah, jangan sekali-kali dia palingkan selain daripada Allah Ta'ala. Maka apabila amal ibadah ini dipalingkan kepada selain daripada Allah Ta'ala, maka itu akan membawa kepada kesyirikan dan kekufuran. Jadi wajib kita mempelajari dan mengetahui tentang perkara ini. Dan insyaAllah pagi ini kita akan membahaskan tentang
aktiviti yang ke-21, iaitu takut kepada sesuatu. Sebelum ini kita menjelaskan tentang aktiviti yang ke-22, mengharap kepada sesuatu. Baik, sekarang kita undur kerana poin yang ke-21 ini belum kita bahaskan. Baik, langsung saja pada perbahasan yang muka surat 451 di bawah tajuk, iaitu aktiviti yang ke-21, takut kepada sesuatu. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, takut yakni al-khawf adalah reaksi munculnya kekhawatiran akan terjadinya sesuatu yang membahayakan, menghancurkan atau menyakitkan. Allah Subhanahu Wa Taala melarang takut terhadap pengikut syaitan dan dia memerintahkan agar hanya takut kepadanya. Jadi takut ini adalah satu perasaan yang Allah letakkan dalam hati seorang manusia, iaitu makhluk bernyawa. Jangankan pada manusia, pada makhluk selain pada manusia yang bernyawa, yang hidup pun memiliki rasa takut. Ya, seperti haiwan dan seumpamanya, Allah letakkan juga sifat ini kepada mereka. Ya, apatah lagi pada manusia. Jadi takut adalah perasaan yang timbul terhadap sesuatu, sama ada perkara itu telah, sedang atau akan berlaku, yang diiringi dengan penolakan, kekhawatiran, menghindari, dan diiringi dengan jiwa yang tidak selesa dengannya. Ya, itulah dia komponen yang ada pada sifat takut. Ya, dan takut ini bertingkat-tingkat, sesuai dengan keadaan seseorang, sampai takut yang paling berbahaya, sehingga takut itu sentiasa, istilah bahasa kita disebut, menghantui pemiliknya di sepanjang masa. Iaitu satu penyakit, menjadi satu penyakit takut yang sangat ekstrim, fobia istilahnya terhadap sesuatu. Ini penyakit jenis ini nanti akan masuk dalam kategori yang disebut oleh Syekh, iaitu takut tabi'i yang tak terkendali, yang juga mendatangkan mudarat kepada pemiliknya. Namun yang nak dibahaskan di sini adalah takut yang bersifat yang dianjurkan, yang diperintahkan dalam syariat, iaitu takut yang merupakan salah satu akhlak yang mulia. Dan takut ini adalah amalan hati. Takut yang dimaksudkan di sini adalah takut yang bernilai ibadah. Bernilai ibadah yang membuatkan seseorang itu termotivasi. Takut ini selalu kita nampak dari konotasi negatif, tetapi sebenarnya ia adalah ditinjau dari sudut positif. Sebab takut adalah merupakan perisai, perisai yang sangat kukuh lagi ampuh terhadap seseorang di dalam menggerakkan dirinya untuk menjadi hamba Allah yang beriman dan bertakwa dengan sesungguhnya. Contoh ketika mana Allah memerintahkan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar bertakwa. Bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar bertakwa, dan jangan kamu mati melainkan dalam keadaan kamu bertakwa. Jadi takwa itu diartikan sebagai takut. Takut kepada Allah. Apa makna takut kepada Allah? Iaitu dengan mentaati perintah Allah, berbuat apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Jadi takut yang terpuji di sini adalah takut kepada Allah, dengan menunaikan segala perintah Allah. Baik, akan datang nanti perbahasannya. Fadilatul Syekh rahimahullah mengatakan takut ini ada 3 jenis, 3 macam, 3 pembahagian, 3 kategori. Yang pertama, takut yang alamiah, iaitu al-khawfut tabi'i, tabi'i. Fitrah yang memang telah Allah sematkan pada setiap makhluk hidup yang bernyawa. Seperti takutnya seseorang terhadap binatang buas, takut terbakar api, takut tenggelam, dan pelbagai lagi. Tak terhitung banyaknya kalau disenaraikan. Takut. Ada orang dia takut pada kegelapan malam. Kita takut ditimpa kesulitan, takut hidup dalam tekanan,
takut rumah dimasuk orang, dia takut ditipu, dia takut jadi kaya. Ada takut jadi kaya. Selalu orang takut kemiskinan. Ada orang takut jadi kaya. Takut nak bergaul dengan orang. Dia takut nak berucap di khayalat ramai. Takut nak berbuat sesuatu. Macam-macam jenis takut. Ya, yang menghinggapi setiap orang sesuai dengan keadaan masing-masing. Ini adalah takut yang alamiah. Ini adalah sifat tabi'i yang telah tertanam bagi setiap makhluk hidup yang bernyawa. Ya, takut maknanya dia khawatir tentang sesuatu. Ya, ini setiap orang memiliki sifat takut yang tersendiri. Ya, dan setiap orang pasti ada sifat takut ini. Hatta Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam pun memiliki sifat takut. Ketika mana Nabi SAW berada dalam gua Sur, ketika dalam perjalanan berhijrah, singgah di gua Sur, mereka bersembunyi di situ untuk beberapa hari. Dan orang-orang kafir ada di antara mereka sudah sampai ke pintu gua. Lalu khawatir Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu terhadap keselamatan Nabi SAW dan beliau alaihi salam. Dan beliau radhiyallahu anhu khawatir jika orang kafir musyrikin itu melihat memasukinya, tentu akan menemui dan dapat menangkap kedua-dua mereka itu. Ya, namun apa kata Nabi SAW? Ya, jangan takut. Ya, la takhaf, innallaha ma'ana. Jangan khawatir, jangan takut. Ya, sesungguhnya Allah bersama kita. Allah akan menjaga kita. Memang ada sifat takut, cemas, khawatir. Baik, Allah Ta'ala berfirman menceritakan tentang Nabi Musa alaihissalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqqabu. Ya, khaifan yataraqqab. Fa idzal ladzi istansarahu bil amsi yastasrikhu. Qala lahu Musa, innaka laghawiyyun mubin. Maka jadilah Musa di kota tersebut dalam ketakutan sambil menunggu jadi akibat perbuatannya. Tiba-tiba orang yang kemarin meminta pertolongan berteriak meminta pertolongan kepadanya. Musa berkata kepadanya, engkau ini sungguh orang yang nyata-nyata sesat. Surah Al-Qasas, surah yang ke-28 ayat 18. Ini adalah merupakan lanjutan tentang kisah Nabi Musa AS pernah menumbuk seorang lelaki Kipti. Ketika mana dia bergaduh dengan seorang lelaki daripada Bani Israel, dan lelaki Bani Israel itu minta tolong pada Nabi Musa AS. Yang kebetulan, ya, qadarullah ketika itu Nabi Musa AS melalui mereka. Lalu Nabi Musa AS pun menolong lelaki Bani Israel itu. Lalu dia tumbuk, dan dengan tak sengaja mati kawan tu. Jadi Nabi Musa AS pun takut, khawatir berita itu sampai kepada Fir'aun, dan lelaki itu sebangsa dengan Fir'aun, bangsa Kipti. Ya, tentulah Fir'aun akan marah dan murka. Dan memang kenyataannya berlaku seperti itu. Kekhawatiran dan ketakutan Nabi Musa AS itu betul-betul terjadi. Yang kemudiannya Fir'aun mengeluarkan deklarasi, yaitu pengarahan untuk ditangkap Nabi Musa AS untuk dihukum. Jadi Nabi Musa AS tentu merasai ketakutan. Yang diringkaskan cerita, Quran menyebut datang seorang lelaki memaklumkan hal itu kepada Nabi Musa AS. Dan kemudiannya Nabi Musa AS pun keluar daripada bumi Mesir menuju ke Madian. Dan bacalah kisah-kisah itu di dalam Al-Quranul Karim. Jadi menunjukkan contoh, Rasul daripada Ulul Azmi pun memiliki sifat takut, khawatir. Dan itu memang sifat tabi'i. Akan tetapi, jika perasaan takut tersebut, takut tabi'i ini, menyebabkan seseorang meninggalkan kewajipan atau melakukan yang diharamkan, maka hal tersebut menjadi haram. Kerana sesuatu yang menjadi sebab meninggalkan kewajipan atau menjadi sebab mengerjakan yang diharamkan, maka hukumnya pun haram. Ya, contoh, seseorang yang bekerja, dia bekerja, tetapi dia letakkan larangan, iaitu dia tidak boleh solat. Dia tidak boleh solat umpamanya. Lalu dia takut kehilangan kerjanya. Kalau dia solat, maka dia diberhentikan kerja. Lalu dia takut kehilangan pekerjaannya, maka dia turut, tidak solat perintah tersebut. Ini adalah contoh takut yang dilarang.
Contoh orang yang bekerja di tempat-tempat yang diharamkan. Dan bila sampai satu ketika dia mendengar, iaitu pemberitahuan bahawa dilarang bekerja di tempat yang diharamkan. Yang sebelum itu dia tidak mengetahuinya. Dia tak ambil peduli. Contoh dia bekerja di kilang arak umpamanya. Atau dia bekerja di tempat perjudian. Atau dia bekerja di bank-bank ribawi. Dan dia terlibat di dalam urusan sama ada menjadi saksi, meluluskan atau menyiapkan dokumen dan pelbagai lagi dalam urusan transaksi riba yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Lalu telah sampai berita tentang larangan tersebut. Lalu dia pun tak memperdulikannya. Kenapa? Kerana dia takut kalau hilang pekerjaan nanti, gajinya yang mahal, bagaimana nak dapat semula kalau dia bekerja di tempat lain yang tentunya pada anggapannya atau pada kenyataannya gajinya lebih rendah. Maka disebabkan dia takut kehilangan kerja dan gajinya, pangkatnya, maka dia melanggar aturan dan syariat Allah. Ini adalah takut yang dilarang. Takut yang dilarang. Dalilnya adalah firman Allah Ta'ala. Innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuna in kuntum mu'minin. Sesungguhnya mereka hanyalah syaitan yang menakuti kamu dengan teman-teman setianya. Kerana itu janganlah kamu takut pada mereka, tetapi takutlah kepadaku apabila kamu adalah orang yang beriman. Surah Al-Imran, surah yang ketiga, ayat 175. Jadi syaitan akan datang membisikkan dan menghasut manusia, iaitu takut. Takut kepadanya. Dia akan mendatangkan pelbagai tipu daya. Tipu daya seperti tadi. Kalau kamu belajar agama nanti, esok tak ada kerja, nak kerja apa? Tak dapatlah kerja-kerja istimewa seperti orang yang belajar dalam jurusan dunia, kejuruteraan, kedoktoran, keuangan dan pelbagai lagi. Kamu belajar jurusan agama, ambil pula bahagian usuluddin, bahagian hadis, nak kerja apa? Ditakut-takutkan dengan itu. Padahal rezeki itu milik Allah Ta'ala. Dia ditakut-takutkan. Ini takut yang dilarang. Dia takut tabi'i. Tapi apabila mengatasi syariat, maka ia termasuk dalam takut yang terlarang. Jadi takut tabi'i ini takut yang dibenarkan, yang diizinkan bila terkendali sesuai dengan aturan syariat. Ada kalanya takut kepada Allah Ta'ala itu terpuji. Dan ada pula justru yang tercela. Menjadi terpuji apabila membawa seseorang dapat menghindar dari kemaksiatan, mengerjakan kewajipan, dan meninggalkan yang haram. Jika rasa takut tersebut menghasilkan sikap seperti itu, maka hati pun merasa tenang, tenteram dan gembira dengan nikmat Allah serta berharap pahalanya. Adapun rasa takut yang justru menjadi tercela, iaitu apabila menyebabkan timbulnya sikap putus asa terhadap rahmat Allah Azza wa Jal dan patah semangat, sehingga ia tenggelam dalam kesedihan atau bahkan tenggelam dalam kemaksiatan kerana keputusasaan yang mendalam. Jadi takut ini memerlukan kemahiran untuk dikendalikan. Kalau takut itu tidak dikendalikan sesuai dengan aturan syariat, maka ia akan membawa musibah. Contohnya orang yang memiliki sifat perfectness ni. Dia nak suatu kerja dia semua perfect. Contoh dia sit for an examination, peperiksaan. Dia nak semua subjek dia mesti E. Bukan E saja, E+. Jadi dia sangat berada dalam ketakutan, khawatir kalau sesudah peperiksaan nanti keputusannya tak dapat apa yang dia nak, E. Jadi takut itu memang tabi'i. Tapi kalau takut tak terkendali, bila keputusan keluar dia dapat B, E tak plus, C lagi parah. Lalu dia menjadi seorang yang depres, tertekan, stres, tak terkendali. Ini takut kalau tak dikendalikan, maka dia akan membawa kepada musibah. Akan menyebabkan seseorang itu menjadi yang pesimis, menjadi seorang yang ada inferiority complex, rasa rendah diri, tertekan, hidup dalam perangkap iaitu ketidakpuashatian. Dan kemuncaknya
akan menyalahkan diri sendiri. Kerana apa? Kerana memunculkan sifat tidak redha dengan ketentuan Allah. Jadi ini dilarang. Ya, sebab itu takut ini nanti sangat berkairat dengan harap, sangat berkairat dengan tawakal. Dia gandingan yang tak terpisahkan. Ya, dia ibarat scattered puzzle, interrelated. Your task, you have to put it together. Barulah dia akan sempurna. Ya, kendalian seseorang dalam mengatur kehidupan di bawah aturan Allah. Ini penting. Kalau kita ada ni sifat-sifat ini, takut, harap, cinta, tawakal, ni semuanya tools. Tool yang ada pada poket kita. Dalam keadaan ini kita boleh readjust. Kita boleh readjust. Kita boleh navigate. Oh, situasi ni alat nak pakai adalah takut. Situasi ni adalah harap. Situasi ni adalah cinta. Situasi ni adalah tawakal. Situasi ni semua kena digunakan. Itu kaedah. Ya, bila kita ada keilmu ini, maka insya-Allah kita akan dapat kendalikan hidup kita, ya, dengan secara terbaik. Hidup akan berjalan dengan aman, sentosa, dia bersahaja. Allah uji dengan kesulitan, kita sabar. Ya, kita cari jalan. Kita tidak tertekan. Dan begitulah, ya, perkara-perkara lain. Jadi ini pentingnya kemahiran untuk mengendalikan takut. Sebab takut tabi'i ni, kalau tak terkendali, dia akan membawa dia musibah yang akhirnya menyebabkan orang tersebut terkena penyakit. Jangankan penyakit ya hati, penyakit rohani, terkena juga penyakit fizikal. Betapa banyak orang yang tak dapat mengendalikan takut itu, memunculkan anxiety, depression, akhirnya dia menjadi orang yang tak tentu arah. Kena mental, kena penyakit mental. Mental disorder. Biasanya orang ini adalah orang yang takut melampaui batas dan KPI-nya adalah terlalu tinggi. Perfectness. Very difficult to manage. Melainkan kena special therapy. Ya, kena nak recalibrate balik mental disorder. Ya. Kalau dia sendiri tak mampu, perlukan bantuan orang lain. Sebab tu Quran dan hadis ini sangat-sangat diperlukan untuk merawat penyakit seperti itu. Dia tidak semudah yang diucapkan. Sebab itu, sebelum sesuatu itu terjadi, kita mesti prevent. Bagaimana nak prevention dia? Dengan memahami setiap apa yang Allah sebut. Sebab tu pentingnya mempelajari internal attribute ataupun internal attitude ni, sifat-sifat hati ni. Kalau ada sifat ini, Masya Allah. Kerana pintu hati ni, syaitan akan masuk di situ dulu. Kalau dia berjaya merosak, merobek pertahanan yang paling kuat yang berada di dalam dada ini, iaitu iman, yang komponennya terdiri dari pelbagai sifat-sifat hati tadi, syaitan akan datang untuk membalikkannya, menukar dia. Jadi takut yang sesuai dengan syariat, dia tukar jadi takut yang tercela, yang sangat takut. Takut macam-macam, takut terhadap rezeki. Ni kalau anak ramai ni, dia kerja sebagai operator je, macam mana nak bela anak? Jangan penyakit itu kena, takut itu kena pada orang seperti itu. Orang yang berjawatan, dia bergaji, berpangkat pun takut juga. Padahal gajinya saja, ya, melebihi daripada apa yang diperlukan. Ya, tapi anak 2-3 orang saja. Anak 2-3 orang, tapi gaji dia boleh cover 10 orang. Sebab apa? Sifat takut. Takut nanti pelajaran macam mana. Ya, nak pakai duit banyak, itu ini. Akhirnya syaitan lencongkan dia kepada duit banyak, tapi digunakan bukan untuk itu. Sibuk nak hidup secara lavish. Ya, berbelanja berdasarkan kemahuan, bukan keperluan, ditipu. Padahal kalau dia divert, dia siphon kepada anak-anaknya, ya, itu lebih baik. Tapi begitulah syaitan menanamkan rasa takut. Macam-macam alasan kenapa anak sikit. Oh, kita kalau anak sikit, kita boleh kendali, kita boleh lebih fokus, anak-anak kita lebih berkualiti. Itu semuanya adalah tipu daya syaitan. Belum tentu anak kamu 2 berkualiti, belum tentu. Ya. Dan tak semestinya anak ramai tak berkualiti. It depend on how you manage and how you depend on Allah Ta'ala, and how you menguruskannya sesuai dengan aturan Allah. Kalau ikut aturan Allah, maka kamu akan berjaya. Kalau keluar daripada aturan Allah, kamu pasti akan gagal. Itu saja. Dan syaitan datang dengan pelbagai syubhat. Contoh, ya, takut ni memang satu skop yang merupakan pintu yang banyak manusia terjatuh ke dalam kerugian.
Yang sepatutnya takut itu akan membawa dia makin dekat, bahkan menjadikan dia lebih berprestasi dan produktif dan menjadi orang yang berjaya. Itu takut tabi'i. Ya, semua manusia memiliki sifat takut ini. Yang kedua, takut yang bernilai ibadah. Khauful ibadah, iaitu perasaan takut pada sesuatu yang disembah. Dan ini hanya milik Allah Ta'ala. Jika dibandingkan kepada yang selainnya, bererti seseorang telah melakukan syirik akbar. Ini takut yang diwajibkan. Seorang hamba naklah memiliki sifat takut secara mutlak kepada siapa? Kepada Allah Ta'ala. Sebab itu kita sebut tadi, takut inilah yang berbentuk perisai yang sangat kukuh, ya, benteng yang sangat ampuh, ya, bagi seseorang, bagi setiap orang, iaitu dari melakukan kemaksiatan, terkhusus ketika dia bersendirian. Ni, ya, sifat takut ni wajib ada. Dan takut pada Allah itu hukumnya wajib. Ya, dan dengan sifat takut inilah akan menjadikan seorang itu, ya, makin dekat pada Allah. Komponen yang paling utama meraih ketakwaan pada Allah adalah takut kepada Allah. Cuba lihat. Takut kepada Allah unik tak? Seorang hamba bila dia takut pada Allah, dia makin jauh ke makin dekat dengan Allah? Makin dekat. Kalau takut pada makhluk, dia makin jauh ke makin dekat? Makin jauh. Tu. Ya, takut pada makhluk, takut pada harimau. Adakah dia pergi kepada harimau? Takut pada buaya umpamanya. Adakah dia datang menghampiri buaya? Tak. Takut pada seekor ular yang berbisa. Ya, dia lari sejauh-jauhnya. Padahal ular tu juga lari daripadanya. Itulah bezanya takut pada makhluk dan takut pada Allah. Takut pada Allah didorongi oleh sifat cinta, al-mahabbah dan harap. Ya, yang tak terpisahkan komponen tiga ni. Jadi itulah dia uniknya takut pada Allah berbanding takut pada makhluk ni. Takut pada Allah malah kita semakin mendekatinya, tidak sebaliknya. Ya, dan takut pada makhluk, kita makin menjauhi makhluk tersebut. Jadi takut kepada Allah ini menatijahkan kemanisan iman, kenikmatan sebagai seorang hamba. Dan itulah pencapaian yang paling ulung bagi seorang hamba bila dia dah ada sifat takut pada Allah. Dan natijah daripada sifat takut pada Allah ini nampak dalam kepribadian dan kehidupan seorang hamba. Dia seorang yang sangat mudah untuk berbuat ketaatan dan sangat menjaga daripada terjatuh dalam kemaksiatan. Ya, segala tindak tanduknya dikawal oleh sifat takut. Ya, ketika dia nak berucap, dia sangat teliti. Kalimat-kalimat yang akan dia gunakan juga sangat terperinci dan sangat teliti. Ya, dia tidak sembrono. Dia tidak sembrono kerana dia tahu itu adalah larangan, dan apabila dia melanggar akan mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Dan kemurkaan Allah Ta'ala itu dalam bentuk apa? Azab. Ya, apa azab di dunia? Azab di dunia, dia tidak akan meraih ketenangan dan ketenteraman hati. Hidupnya tak terkendali. Tersibukkan dengan pelbagai perkara, letih di hujung hari. Tetapi tidak meraih apa-apa kenikmatan. Kenikmatan yang paling besar di mana? Bukan pada harta benda, ya, bukan pada makan minum, tapi kenikmatan hati, rasa lapang, puas, nikmat, rasa makin mendapat perhatian Allah. Ya, jadi takut ini, ya, akan mendatangkan kebahagiaan, akan menghalang seseorang daripada melakukan pelanggaran. Sebab itulah takut ini bukan hanya bermanfaat, ya, dalam urusan akhirat, dalam urusan dunia juga sangat bermanfaat. Contoh, kenapa manusia yang bekerja tidak bersungguh-sungguh bekerja, malas, tidak produktif, tidak kreatif? Sebab apa? Sebab hilang sifat takut. Ya, dia hanya takut pada bos. Bila bos ada, dia takut. Tapi bila bos tiada, luar daripada kawasan, dia mula, ya, mula kerja tak bersungguh, mula bersembang dan berbagai lagi. Ya. Tapi kalau sifat takut itu didasari takut kepada Allah, maka pasti dia otomatik akan menjadi orang yang produktif, ya, kreatif dan bersungguh dalam tempat kerjanya, dan seorang yang memiliki integriti yang tinggi, tak berani melakukan penyimpangan dan salah guna kuasa dan sebagainya, pelanggaran di tempat kerja.
Itulah pentingnya, wajibnya setiap organisasi kalau nakkan organisasi itu produktif, ya, kreatif dan berintegriti, apa dia? Kena ada fear management. Kena terapkan, kena praktiskan fear management. Ya, bukan fear pada bos. Fear pada bos tu tawi'i. Fear of Allah Ta'ala. Kalau ada sifat takut pada Allah, maka dia akan menjadi orang yang sangat bertanggungjawab. Kerana dia tahu menjadi seorang pekerja, menjadi seorang pemimpin dalam organisasi, apatah dalam negara, setiap kerja buatnya adalah amanah yang nanti Allah akan bertanggungjawabkan di negeri akhirat. Maka dengan itu pasti dia akan melakukan yang terbaik dan dia akan menjaga dirinya daripada melakukan sebarang penyimpangan atau tindakan yang tidak mendatangkan kepuashatian kepada orang-orang yang datang berurusan dengan syarikatnya. Tu. Tapi sayang, ini di antara pengurusan yang hilang daripada organisasi di kalangan orang Islam, iaitu penerapan fear management, fear of Allah Ta'ala. Yang diajar fear of undang-undang, ya, prosedur, tak capai target, ya, tak naik gaji, tak ada bonus. Itu hanyalah, ya, parameter yang bersifat sementara. Akhirnya orang akan terbiasa, tak kisahlah, tak naik pangkat pun tak apa, janji aku dapat gaji. Nampak tak? Tapi kalau takut pada Allah, dia akan kisah. Dia akan kisah, pasti dia akan teliti. Sebab setiap masa itu akan Allah nilai. Dan hendaklah selalu dibaca-bacakan. Sebab tu fear management ni, ya, kitab Riyadhus Shalihin ni, ya, boleh disusun dalam bentuk manual latihan. Buat dalam bentuk PowerPoint, buat dalam bentuk action plan. Masya Allah. Ya, contoh bila perbahasan tentang sifat takut, datangkan ayat-ayat Quran yang menjelaskan tentang, ya, jika kamu melanggari perintah Allah, ya, perintah dalam urusan bekerja tidak ada mana, maka ingat Allah akan mendatangkan azab. Allah tarik, ya, keberkatan dalam rezeki kamu. Dan ingatkan azab-azab Allah. Ya, nak datangkan sifat takut ni banyak cara. Macam mana nak datangkan sifat takut? Yang pertama, terangkan tentang kemurkaan Allah. Ya, contoh Allah sebut dalam surah Al-Buruj ayat 12. Inna batsha rabbika lasyadid. Inna batsha rabbika lasyadid. Sesungguhnya azab Tuhanmu benar-benar sangat keras. Ya. Wa yuhazzirukumullahu nafsah. Contoh dalam surah Al-Imran ayat 28. Dan Allah mengingatkan kamu terhadap diri yang diseksanya. Ya. Banyak ayat-ayat yang menjelaskan tentang hari kiamat, peristiwa di negeri akhirat. Contoh dalam surah Abasa ayat 34 hingga 37. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yu'ni. Pada hari ketika mana manusia lari daripada saudaranya, dari ibu dan bapanya dan isteri dan anak-anaknya, setiap orang dari mereka pada hari itu punya urusan yang sangat menyibukkan. Contoh ayat Quran banyak ni untuk mewujudkan sifat takut. Takut kepada azab Allah. Ya, takut kepada keberkaan Allah. Ya. Menjelaskan terutamanya tentang neraka. Di dunia pula Nabi SAW ajar kita bagaimana nak memiliki sifat takut pada setiap individu. Lau ta'lamun ma'a'lamu. La dhahiktum qalilan wa la bakaitu katsiran. Kalau kamu tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu sedikit ketawa dan banyak menangis. Ketika mendengar ni ucapan Nabi SAW, apa yang dilakukan oleh para sahabat? Wujuhahum walahum khanainun. Khanain. Ketika tu para sahabat buat apa? Mereka menutup wajah mereka dan terdengar tangis esap mereka, menangis, takut. Tengok Nabi SAW kata banyak ketawa, sedikit ketawa, banyak menangis. Terus mereka menangis. Kita bertambah ketawa lagi ada, terbahak-bahak. Kemudian seronok lagi bersembang. Sampai 1 kilometer dengar suara ketawa kita. Sebab apa? Jadi begitu, hilang sifat takut. Ya. Dan Nabi SAW menyebutkan banyak ketawa mematikan hati. Orang kafir datang pula diajar. Banyak ketawa itu adalah ubat penyakit. Ni. Sehat tubuh badan. Sehat tubuh badan. Ya, laughter is the best medicine, dia kata. Ya, padahal itu adalah ungkapan yang batil. Kerana banyak ketawa mematikan hati, bukan menyihatkan badan, mendatangkan penyakit lagi ada. Apa penyakitnya? Lalai terhadap Allah Ta'ala.
Tak ada kesempatan untuk nak ketawa terbahak-bahak di dunia. Kalau mengingatkan hari akhirat. Inilah dia kaedah yang diajar oleh agama. Jadi faedah takut yang sesuai dengan syariat ini adalah yang pertama, mendorong diri agar bersungguh-sungguh menunaikan perintah Allah. Buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Yang kedua, menjauhi diri daripada membuat maksiat yang mengakibatkan dosa dan kemurkaan Allah. Dan yang ketiga, menjaga diri daripada buat kezaliman sesama manusia. Ya, akan menyelamatkan kita daripada terjatuh kezaliman terhadap sesama manusia. Yang keempat, ya, ada sifat takut yang sesuai dengan syariat akan mengecilkan cinta dunia, akan membesarkan cinta akhirat. Itu ya, banyak lagi ya faedah-faedah takut yang bernilai ibadah. Orang yang takut ya kepada Allah, maka dia akan berjalan di bawah aturan Allah. Terjaga lisannya, terjaga tulisannya, ya, terjaga tindakannya, terjaga hubungannya sesama manusia, dan terjaga hubungannya dengan Allah Ta'ala. Baik. Yang ketiga, takut yang bersifat tersembunyi. Khaufus sir. Seperti takut terhadap penghuni kubur atau wali yang jauh darinya, yang tidak ada pengaruh apa-apa baginya. Hal ini ulama juga memasukkan dia dalam kesyirikan. Ini takut apa ni? Takut yang dilarang. Ya, takut yang dilarang. Takut kepada makhluk yang menyebabkan dia membesarkan, mengagungkan makhluk tersebut melebihi dia mengagungkan Allah, sehingga dia tunduk taat patuh pada makhluk tersebut. Contoh takut kepada perkara ghaib. Seperti apa? Takut pada syaitan, ikut telunjuk syaitan. Ya. Takut pada jin, sehingga dia menyeru dan meminta perlindungan daripada jin. Ya, lalu satu kawasan, ya, datuk cucu nak tumpang lalu, jangan apa-apa kan, masuk dalam hutan, ya, minta dijauhkan daripada minta pertolongan jin, jangan ganggu dia dan sebagainya. Patut minta perlindungan dengan siapa? Dengan Allah Ta'ala. Jadi kalau kita nak masuk hutan, kita buat apa? Nak masuk hutan, nak buat apa? Ada macam-macam orang ajar. Ya, bacalah, ya, bagi salam pada Nabi Sulaiman lah, bagai-bagai. Padahal Nabi SAW tidak mengajar seperti itu. Apa yang diajar oleh Nabi SAW? Kalau kita masuk hutan, tempat, baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Betul kan? Ataupun doa-doa yang berbentuk perlindungan, mohon perlindungan kepada Allah. Ya, bismillahilladzi la yadurruhu ma'asmi syai'un dan sebagainya. Itulah dia doa-doa pelindung yang diajar oleh Nabi SAW sebagai perisai seorang mukmin. Ni memandai-mandai, baca ayat tu, baca surah tu, baca ini, baca itu, ya, dan pelbagai lagi. Padahal Nabi SAW telah mengajarkan kepada kita tentang doa-doa yang hendaknya kita baca apabila kita singgah di satu tempat, atau doa-doa untuk memohon perlindungan daripada kejahatan, tipu daya syaitan. Takut pada orang mati. Takut pada orang mati ni, ya, orang mati pun dia takut. Tapi takut itu memang pada setengah orang ini takut tabi'i. Ya, ada orang takut melihat orang mati. Apatah lagi kalau dia pergi ke kuburan, lagi takut. Pergi seorang-seorang ataupun pergi malam-malam, sangat takut. Sebab dulu kita kecil-kecil dimomokkan, diajar oleh orang-orang tua takut pada hantu. Pergilah kubur tu, hantu banyak kat situ. Jadi ini bentuk pendidikan yang salah, yang menyimpang, yang boleh membawa tercalarnya tauhid. Yang sepatutnya diajar takut pada Allah. Ya, jangankan itu, di rumah pun diajar, ditakutkan seperti itu orang dulu-dulu. Ini metod pengajaran yang songsang, yang salah. Ya, baliklah. Ya, mainlah maghrib-maghrib, nanti kena apa? Kena sorok dengan hantu. Hantu apa? Hantu sorok. Betul kan? Tu. Ya, sampai dulu ya, nak buang air, ya, tandas dia jauh daripada rumah, di belakang. Betul kan? Jauh. Tandas. Bahasa kasar dulu tak panggil tandas, panggil jamban. Buat sedemikian guna rumah tu macam, ya, berkayu duduk. Takut. Ya Allah punya takut. Gelap. Ya. Bukan takut pada binatang atau sebagainya, takut pada apa? Hantu. Sebab dia ajar begitu, didoktrin. Apatah lagi kalau belakang rumah ada pokok kekabu. Ya, dia ajar pula di pokok kekabu tu tempat bergayutnya langsui. Warna putih. Punyalah takut. Takut. Takut tu dilarang. Ya, sebab takut tu adalah takut pada makhluk.
melampaui batas takut pada Allah. Padahal yang mereka momok-momokkan itu tak wujud pun. Ya, tak wujud pun. Ini apabila menjadi satu diulang-ulang, diwariskan dari satu generasi ke satu generasi, akhirnya menjadi akidah, menjadi kepercayaan. Ini berbahaya, cara pengajaran yang salah. Jangan takutkan anak-anak ketika mereka kecil dengan hantu, dengan jin, dengan syaitan. Takutkan mereka kepada Allah. Kerana yang itu tadi semuanya makhluk Allah, yang semuanya wajib mereka takut pada Allah Ta'ala. Ini kaedah cara pengajaran yang salah. Jangan takut-takutkan anak kita. Pergilah bila air tu gelap-gelap tu. Sekejap lagi ada benda-benda. Mak ayah cara mengajar yang salah. Ya, tak perlu ditakutkan dia. Perlu diberanikan anak itu. Ya, berani dia bagaimana? Takut pada Allah akan menimbulkan sikap berani. Berani melawan syaitan. Berani melawan kebatilan. Berani melawan ketakutan. Tu. Kemungkaran dan sebagainya. Jadi orang yang bersifat pemberani. Ya, didik anak-anak itu menjadi orang yang berani menghadapi kehidupan, kenyataan, kesulitan, kepayahan. Beri dorongan positif. Ya. Jadi takut yang bersifat tersembunyi ini, kalau tak terkendali melampaui batas, maka akan membawa kepada boleh membawa kepada apa? Kesyirikan. Bahkan khawatir membawa kepada terbatalnya keislaman. Sampai takut contohnya. Ya, takut pada orang-orang yang zalim. Ditangkap, ya, aku akan bunuh kamu. Kalau kamu tidak keluar daripada agama. Takut dia, takut mati. Akhirnya dia keluar daripada agamanya demi nak menyelamatkan nyawa. Nampak tak? Dia redha dia. Daripada mati, tak apalah. Dia keluar daripada agama. Jadi agama lain. Itu adalah takut yang dilarang. Ya, takut yang dilarang. Sebab apa? Membinasakan akidah, tauhid. Ini dilarang. Ya. Biar mati, tapi iman tetap hidup. Kerana cagaran syurga adalah iman. Ya, kalau hilang iman, maka kerugianlah yang akan dituai di negeri akhirat. Ini ingat kaedah-kaedah. Ini penting. Ya. Baik, sekarang perbezaan khauf dan khasyah. Ini hampir dekat istilah ni. Dalam bahasa Arab dia ada spesifik. Ini maksud dia hampir sama, tapi ada perbezaan. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, sikap khasyah adalah rasa takut yang dilatar belakangi pengetahuan terhadap kebesaran zat yang ditakuti dan terhadap kesempurnaan kekuasaannya. Maknanya ini lebih khusus ni. Hal ini berdasarkan firman Allah Ta'ala. Wa minan nasi wad dawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadzalik. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Innallaha azizun ghafur. Dan demikian pula di antara manusia, makhluk yang bergerak, yang bernyawa, dan haiwan-haiwan ternak, ada yang bermacam-macam warnanya dan jenisnya. Di antara hamba-hamba Allah yang takut kepadanya hanyalah para ulama. Sungguh Allah Maha Perkasa, Maha Pengampun. Surah Fatir, surah yang ke-35, ayat 28. Iaitu orang-orang yang faham dan mengerti. Siapa ulama di sini? Iaitu mereka yang tentu memiliki ilmu, faham dan mengerti, mengetahui akan keagungan Allah dan kesempurnaan kekuasaannya. Jadi khauf khasyah ni, dia adalah kesempurnaan takut. Sebab apa? Dia memiliki padanya komponen, iaitu ilmu yang membawa kepada pengetahuan, kesedaran, keinsafan, kedekatan pada Allah. Tu. Jadi dia mengetahui kebenaran itu sesuai dengan hakikat. Dan dia menerapkannya dalam dirinya. Dan itu menyebabkan dia makin hampir pada Allah dan selamat daripada terjatuh dalam pelbagai kemungkaran dan kebatilan. Bukan itu saja, dia mengingatkan manusia kepadanya. Jadi, itu untuk membedakannya, untuk membezakannya lebih lanjut, kata Syekh rahimahullah, bagi contoh. Di antara al-khauf dan al-khasyah. Jika engkau takut pada seseorang, tetapi engkau tidak tahu pasti apakah ia memang benar-benar mampu membuat dirimu celaka ataukah tidak, maka ini termasuk khauf.
Boleh faham? Maknanya dia hanya tahu secara on the surface saja. Takut. Tapi takut itu tak pasti lagi. Seseorang tu boleh datang mudarat atau tidak. Jika engkau mengetahui secara pasti bahawa orang tersebut benar-benar dapat mencelakakan dirimu, maka itu termasuk dalam khasyah. Maknanya khasyah itu lebih mendalam, lebih mencakupi, lebih sempurna. Adapun takut itu tergantung lagi. Boleh faham? Jadi itu beza di antara. Sebab itu Allah sebut tentang para ulama, mereka adalah orang yang memiliki sifat khasyah. Ini adalah ulama alim rabbani. Mereka memiliki ilmu, faham ilmu itu dengan benar, ya, dan mereka menerapkannya. Ilmu itu dalam pengamalan. Itulah dia al-khasyah. Ya. Jadi ini beza di antara takut dan khasyah. Ada garis pemisah sedikit di antara keduanya. Baik, inilah dia, ya, perbahasan tentang takut pada sesuatu yang disebut oleh Syekh, yang mana terbahagi kepada 3. Dan yang nak ditekankan di sini adalah takut yang bernilai ibadah. Ya, apabila takut itu dipalingkan selain daripada Allah, maka ia akan membawa kepada kesyirikan dan kekufuran. Jadi mewujudkan sifat takut ini wajib. Ya, dan Allah Ta'ala telah mengajar kita bagaimana nak memiliki sifat takut. How to inculcate takut ni, values yang sangat penting dalam diri setiap seorang hamba. Wajib ni. Kena usaha untuk memiliki sifat takut, dan kemuncaknya adalah al-khasyah. Bagaimana? Banyak cara. Yang pertama adalah, ya, ini awal wajib, iaitu mentadaburi ayat-ayat Al-Quranul Karim. Sebab Quran itu dia ubat, dia panduan. Ya. Dia adalah, ya, rujukan yang paling utama dan paling ampuh. Dan Allah telah turunkan Quran ini sebagai penyembuh, sebagai panduan. Jadi baca Quran dengan pemahaman, maka akan ada sifat takut. Betul kan? Sifat takut. Banyak ayat tak terhitung, terutamanya ayat-ayat yang menjelaskan tentang peristiwa akhirat, ya, dosa pahala, sifat-sifat neraka, syurga, ya, hari kiamat, pelbagai, banyak. Bila kita baca ayat-ayat itu, maka kita akan, ya, akan memunculkan sifat takut. Itu tadabbur ayat Quran. Baca Quran dengan pemahaman dan penghayatan, diiringi dengan tadabbur. Letak pada ayat itu pada diri kita. Yang kedua tentunya wasiat-wasiat Nabi SAW. Banyak, ya, wasiat-wasiat Nabi SAW. Ya, hadis-hadis yang kemudiannya para ulama himpun, buat tajuk-tajuk khusus. Dan sebab itulah kitab yang hendaknya ada, kitab hadis pada kita ni, yang telah dipermudahkan dan telah dihimpunkan, ya, untuk membentuk pribadi yang beriman dan bertakwa, memiliki pelbagai sifat-sifat terpuji dan terjauhkan daripada sifat-sifat tercela, adalah kitab Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah memadai, cukup baca daripada awal bab sampai akhir bab. Tengok Imam Nawawi rahimahullah, betapa telitinya, ya, betapa tajamnya kesimpulannya daripada Quran dan hadis dalam menyusun kitab ini. Diawali dengan bab niat, hadis-hadis yang berkaitan dengan niat. Innamal a'malu binniyat, umpamanya. Dan ditutupi dengan syurga, janji syurga. Maksudnya perjalanan seorang hamba, akhir destinasinya apa? Untuk mencapai keredaan Allah. Kemuncak kejayaan seorang hamba dalam bermujahadah, berletih berpayah di dunia, agar nanti dia menutup, ya, kehidupannya di dunia dalam keadaan husnul khatimah, maka syurga sedang menunggunya ketika dia dibangkitkan di negeri akhirat. Bacalah kitab ini, sungguh besar sekali faedah. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah telah memendekkan dan memudahkan jalan kita, ya, untuk mendekati Allah Ta'ala dengan bab-bab yang telah beliau rahimahullah, ya, sebut dalam kitab yang penuh dengan keberkahan ini, ya, dengan mendatangkan ayat-ayat Al-Quran, ya, dan juga hadis-hadis Nabi SAW. Maka sekaligus dua dalam satu. Tidak perlu lagi kita bersusah payah. Ini jalan untuk memudahkan kita. Kemudian tugas kita selanjutnya tentunya sentiasa merujuk kepada Quran, ya, sebagai rujukan utama. Baik. Yang ketiga, bagaimana nak mewujudkan sifat takut pada Allah, iaitu sentiasa memikirkan keagungan Allah Ta'ala. Di mana keagungan Allah Ta'ala itu?
iaitu yang dapat ditangkap oleh panca indera, iaitu pada diri kita, ciptaan aja. Tengok diri kita ni. Ya, Allah ciptakan kita sempurna, lengkap seluruh anggota tubuh badan, berfungsi. Sampai satu saat Allah tarik, ya, ada anggota tubuh badan mula tak berfungsi, tiba sakit dan berbagai lagi. Jadi dengan itu kita ada sifat takut. Betul kan? Takut. Ya, dulu kita muda kuat, sekarang kita dah tua tak kuat. Tapi keinginan masih kuat. Tapi kemampuan sudah melemah. Kita ingat nanti di negeri akhirat seluruh nikmat kurniaan Allah Taala ni Allah akan tanya. Ada sifat takut tak? Ada. Contoh bila kita baca wasiat Nabi SAW, la tazulu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an apa? Ya. Tidak berganjak kaki kedua anak Adam, ya, hamba kita ni pada hari kiamat, sehingga Allah tanya. Yang tanya ni bukan malaikat, Allah tanya. Ya, Allah sendiri yang tanya. Allah akan hisap kita ni seorang demi seorang. Direct Allah Taala yang melakukannya. Allah tak pakai perantara ketika itu. Tak suruh malaikat yang semak cek satu-satu. Di dunia Allah suruh malaikat catat. Ya, malaikat kiri dan kanan tu. Di negeri akhirat Allah Taala sendiri. Kenapa? Allah nak menunjukkan dan menegakkan keadilan. Allah Maha Adil. Allah Taala sendiri yang berhitung. Tak boleh diprotes lah, tak boleh dibantah. Kalau malaikat yang buat, kita ada nak bantah, betul kan? Ada saja akal. Tu manusia ni. Bukan di dunia dia membantah, di akhirat pun dia nak bantah dulu. Seperti mana penghuni neraka tu saling berbantah-bantahan. Baik. Ya, apa yang akan ditanya oleh Allah nanti? Yang hendaknya kita membuat persiapan. Takut ni kalau tak boleh jawab. Yang pertama Allah tanya, an umurihi fima afna. Umur aku bagi pada engkau ni. Kau buat apa? Panjang umur kau ni. Sampai sekarang hidup lagi. Kawan-kawan dah mati ya. Betul kan? Ada yang tak sempat lahir ke dunia mati dah dalam kandungan ibu. Kita hidup sampai saat ini. Nikmat tak? Nikmat yang paling besar adalah masih hidup. Bangun pagi tak ada masalah nak menarik nafas. Ya, automatik, autopilot. Tak perlu dirancang. Walaupun tersumbat hidung, boleh juga lagi tarik nafas, hidup lagi dia. Ya, dapat tengok pagi hari. Ya, walaupun matahari tak memunculkan diri, hujan yang melindunginya. Ya, awan gelap, hujan turun. Masih dapat melihat. Nikmat tak? Yang kedua Allah tanya apa? Ya. Wa an ilmihi fima fa'ala fi. Ilmu aku bagi kamu, wahai Tok Syekh, Pak Kiai, Pak Habib, Pak Ustaz. Kamu banyak ilmu. Ya, aku bagi ilmu bertali arus. Banyaknya ilmu. Ilmu buat apa? Kamu sampaikan tidak? Mengaji bertahun-tahun. Tapi ilmu tu kamu manfaatkan tak? Mengajak manusia. Ya. Mendidik mereka dengan ilmu yang sahih. Ilmu yang kamu sampaikan tu ilmu yang betul ke ilmu daripada poket kamu? Macam-macam lah tanya. Tu bagi yang menyampaikan ilmu, yang memiliki ilmu. Yang menuntut ilmu pula. Waktu menuntut ilmu tu macam mana? Beri perhatian, tulis tak? Ada kitab tak? Ada. Ada. Atau lena waktu kuliah. Macam-macam ni kita sendiri yang akan jawab. Kita buat soalan untuk diri kita. Nak jawab ni daripada Allah. Jadi bila kita mengingati situasi tu, datang tak sifat takut? Datang. Maka kita akan bersungguh tak? Ketika mengajar. Amanah tak? Teliti tak? Teliti. Takut nanti Allah akan minta pertanggungjawab. Wahai orang yang mengajar. Ya, setiap ucapan kamu tu tak lepas daripada perhatian Allah. Semuanya nanti akan ditanya. Ya. Berbahaya atau tidak? Sangat berbahaya. Ya. Asbab satu kalimat dihumban dalam neraka. Apatah lagi kamu itu orang yang menyampaikan amanah daripada Allah, ilmu. Kalau ilmu yang kamu sampaikan ilmu yang batil, siap. Begitu juga orang yang mendengar. Ya, dan berbagai lagi. Kemudian yang ketiga, wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah. Ya. Harta daripada mana kamu dapat? Dan untuk kamu, untuk apa kamu belanjakan dia? Harta tu. Aku bagi kamu rezeki. Kamu buat apa dengan rezeki? Ada hak di dalamnya. Ya, dari mana kamu dapat? Penipuan. Ya, cara yang batil atau cara yang benar. Contoh. Ya, harta pun akan ditanya. Yang keempat, wa an jismihi fima ablah.
tubuh badan kamu tu aku bagi sihat, montel lagi, pemain lagi, kuat badan. Dia buat apa? Terutamanya waktu muda dulu, sihat tubuh badan kuat. Habis masa di mana? Habis masa di tempat-tempat yang lara, berjogging, bersukan, berbagai, sampai tengah malam main badminton, sampai waktu pagi main futsal. Surau masjid tak sampai, majlis ilmu tak nak dengar. Takut tak? Takut. Waktu muda dulu, habis buat apa? Tubuh badan sihat. Ya? Buat apa? Sukan bukan main kuat lagi. Tapi nak solat, sunat pun pemalas. Contoh. Semua kita akan bertanggungjawab terhadap 4 soalan ni. Maka yang perlu adalah buat persiapan. Maka bila kita menghayati hadis seperti ini, akan datanglah sifat takut pada Allah. Segera kembali, insaf dan berbuat tindakan. Buat pembetulan. Ya. Yang keempat, nak mewujudkan rasa takut, iaitu memikirkan tentang kematian dan azabnya. Kita selalu tengok ada orang mati, jenazah yang kita solatkan. Maka satu hari nanti kita juga lah yang akan disolatkan. Ya, ketika itu sudah tiada lagi faedah. Ya, sudah terlambat kalau nak tobat. Ketika itu menyesal nak minta kembali ke dunia sudah tak diizinkan oleh Allah. Maka sebelum kita mati, maka kita sentiasa bersiap siaga buat persiapan. Sebab itu mengingati kematian ini akan mendatangkan kesungguhan dalam melakukan ketaatan. Kesungguhan dalam buat persiapan. Dan akan menyebabkan kita tidak lalai dengan kesibukan dunia. Sesibuk apa pun kita, sentiasa bersiap siaga dalam melakukan ketaatan. Pandai kita dalam mengatur jadual keseharian. Ada waktu untuk kita menuntut ilmu. Ada waktu kita bersama keluarga. Ada waktu kita bekerja. Ya, ada waktu untuk itu dan ini. Ada waktu untuk kita membaca. Ada waktu untuk kita berdakwah. Dan pelbagai lagi. Yang kelima bagaimana? Iaitu ya, menziarahi kubur. Ataupun membaca hal ehwal tentang kubur. Azab kubur dan sebagainya. Yang sangat mengerikan. Yang keenam, iaitu azab di dunia. Azab di dunia. Ada orang Allah azab dia di dunia dengan apa? Sibuk tak berhenti. Ke hulu ke hilir, rumah tak pernah duduk. Jarang berada di rumah. Hidupnya penuh dengan di luar. Sibuk tak? Azab dah tu. Tak ada kesempatan bersama keluarga. Ya, kesempatan nak solat berjemaah lagi tiada. Ya, merata dia pergi. Demi apa? Demi meraih dunia. Ya, gaji puluh ribu. Rumah banglo. Dia dapat yang tu. Tapi dia tak dapat agama. Ketika mana kawan-kawan dia yang menyewa, ada masa untuk dengar kuliah, ada masa solat berjemaah. Nampak tak? Tu azab sebenarnya. Azab kerana apa? Sedikitnya amal soleh. Ya. Tak ada masa nak baca Quran. Tak ada masa nak baca buku-buku kitab. Habis masanya di tempat kerja. Urusan dunia sepanjang usia. Ya, kemudian duitnya sama ada dia simpan, tak digunakan, atau digunakan untuk perkara yang meletihkan badan. Ya, dia hamburkan ke sana kemari. Dia berjalan satu dunia. Nampak tak? Habis begitu saja. Selesai hawa nafsu, dipenuhi, habis. Begitulah aturan hidup berputar sampai ke tua. Rugi tak? Dah tua dah, masih sibuk dengan dunia. Tersibuk lah dunia. Ya. Dah tua, bukan main lagi jaga kesihatan, jogging sana sini. Ya. Bukan, ni nak disadarkan dengan agama ni. Sibuk dia situ, nak jaga kesihatan. Ya. Kesihatan fizikal tu dia sibuk. Kesihatan rohani dia tak sibuk. Nampak? Tak seimbang, betul kan? Langsung tak seimbang. Dah tua. Punya nak jaga kesihatan badan. Tapi tak jaga kesihatan iman. Iman tak jaga. Tak bersungguh, patutnya makin tua makin bersungguh lah. Kecil lah urusan dunia. Dulu masa muda tak sempat nak menuntut ilmu. Tak sempat nak memperbanyakkan solat sunat. Tak sempat nak bangun malam. Tak sempat nak baca Quran. Tak sempat itu, tak sempat ini. Rupanya di usia tua, lapang banyak masa. Tak sempat juga. Sebab apa? Hilang sifat takut. Hilang sifat takut. Maka life goes like wind.
Ikut aja flow. Sebab tu bahaya kalau tabiat waktu muda jauh daripada Allah, khawatir nanti tua pun macam tu juga. Sebab tu dia kena jadikan kebiasaan daripada muda sampai ke mati. Ya, maka itulah istiqamah. Azab dunia ni Allah azab macam-macam yang kita tak sedar. Sibuk tak berhenti-henti dengan dunia. Sibuk wirid dia duit. Wirid dia harta. Nampak tak? Sibuk membicarakan urusan orang. Itu sana, itu sini. Tapi lupa nak menyibukkan tentang aib diri sendiri. Allah azab di dunia dia macam-macam yang manusia tak sedar. Ya. Masjid sebelah rumah pun tak sampai. Itu bagi orang yang memang Allah jauhkan seperti itu. Ada orang yang memang dah Allah bagi dia nikmat datang masjid, datang surau, solat berjemaah. Tapi lepas solat maghrib, balik dia. Padahal ada kuliah. Tak nak dengar dia. Balik rumah. Padahal solat berjemaah dia dapat bertahun, berpuluh tahun. Tapi kuliah tak pernah dia duduk. Nampak tu? Allah tarik nikmat. Sibuk dia. Balik rumah nak buat apa? Maghrib dengan isyak. Pendek je waktu. Tak sampai sejam. Sejam lah kita kata. Balik buat apa? Makan nasi dengan keluarga. Waktu tu. Tengok berita jam 8. Isu-isu terkini. Atau buat apa? Takkanlah tak boleh luangkan waktu itu untuk duduk di kuliah di masjid. Duduk lah. Walaupun lena ketika kuliah. Dapat pahala tak? Dapat pahala. Itulah tipu daya syaitan. Syaitan akan datang macam-macam. Dari duduk dalam kuliah tu. Benda sama je ustaz tu mengajar. Ustaz tu bukan nak mengajar, nak mengutuk orang. Macam-macam tu tipu daya syaitan. Yang penting kamu duduk. Kamu boleh pilih. Kalau kamu tak pasti, tak yakin dengan ustaz tu, minta doa kepada Allah. Ya Allah, jauhilah. Kalau apa yang disampaikan ustaz tu batil, jangan letakkan dalam diriku. Tapi kalau benar, terima. Kena niat. Sebab tu duduk dalam kuliah ni, kita sebagai orang awam, ada 4 perkara yang kita kena letak. 1, ikhlas kerana Allah. Ya, ikhlas kerana Allah. Yang kedua, agar Allah bagi kita ilmu yang bermanfaat. Minta kepada Allah. Yang keempat, agar terangkat kejahilan. Yang kelima, untuk kita amalkan. Yang keenam, jika ada kemampuan, untuk kita kongsi. Takkan tak ada kemampuan nak kongsi dengan isteri dan anak-anak di rumah. Ya. Yang ketujuh, yang paling utama, untuk meraih 5 ni apa? Mesti buang sifat sombong. Yang menyebabkan manusia angkat kaki daripada kuliah tu sebab sombong. Alah, buat apa dengan kuliah? Ya. Macam-macam alasan. Sombong. Padahal dia tu jahil. Nampak tak? Barangkali solat dia pun banyak kecacatan. Yang dia solat setiap waktu tu. Kalau dia semak solat dia, cuba tanya. Haji dah solat berjemaah dah 20 tahun dah. Contoh lah. Kasar. Agak kasar. Tapi contoh. Haji cuba terangkan kepada saya apa maksud doa iftitah tu. Cuba explain kepada saya. Ya. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Haji tu translate. Apa yang Haji faham tentang ucapan tu? Ketika Haji mengucapkan isti'azah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh explain tak bagaimana penerapan pada diri Haji ketika solat dan dalam kehidupan? Ketika Haji baca suratul Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin, apa yang Haji faham? Belum tanya kat tahiyat lagi tu. Lagi tak boleh jawab ni. Ya, sebab tu kena duduk kuliah. Ya. Inilah dia manusia yang tertipu, hilang sifat takut pada Allah. Padahal nanti Allah akan tanya, masa maghrib ada tu, kenapa kamu buat apa? Ada kuliah kat waktu tu, kamu pergi mana? Padahal kamu dah tahu dah, di masjid tu ada jadual seminggu penuh. Kamu pergi mana? Kenapa kamu rancang waktu makan keluarga waktu tu? Tak boleh ke buat sebelum maghrib? There is no way out. Datanglah alasan macam mana, mesti terbatal. Tak boleh dipertahankan di hadapan Allah. Di depan makhluk kita boleh datang macam-macam alasan, tapi di depan Allah, lidah teluk. Ya, pasti akan bercakap jujur. Lidah memang di ya. Itu dia. Ya. Anggota tubuh badan semua akan menjadi saksi. Kamu bohong. Ya. Alasan aja. Baik, jalan seterusnya nak dapat sifat takut apa? Iaitu dosa-dosa yang diperbuat. Dosa-dosa, takut. Ya, bila buat dosa ada sifat takut, maka selamat.
Ya, dia menyesal. Kalau hilang sifat takut, dia menikmati dosa je. Tak rasa bersalah, tak pergi kuliah. Tak rasa bersalah, tak pergi solat berjamaah. Tak rasa bersalah, tak solat. Tak rasa bersalah menipu. Tak rasa semua tu. Dia rasa okey. Bahkan dia menikmati maksiat. Ini kan bahaya. Sebab apa? Hilang sifat takut. Sebab itu, hendaklah kita berusaha ya, memiliki sifat takut. Kerana takut akan membawa pemiliknya makin dekat pada Allah. Dan akan menyebabkan dia mendapat rahmat Allah. Ya. Dan akan menyebabkan dia nanti di negeri akhirat dijauhkan daripada perkara yang paling ditakuti oleh orang yang takut. Iaitu dihumbankan ke dalam azab api neraka. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Baik. Itulah dia serba sedikit perbahasan serta faedah tambahan terhadap aktiviti yang ke-21, takut kepada sesuatu. Jadi hendaklah kita berusaha menjadi hamba yang bertakwa, iaitu memiliki sifat takut ya, terhadap Allah Ta'ala. Ya, dengan itu kita akan terjaga di dalam menjadi hamba Allah yang sentiasa berusaha untuk melakukan sebaik mungkin ketaatan kepada Allah Ta'ala dan berusaha sebaik mungkin untuk menjauhkan diri kita daripada kemurkaan Allah Ta'ala. Itu dari satu sisi kehidupan dunia, kita akan menjadi orang yang amanah dalam bekerja, berprestasi, bersungguh, bertanggungjawab. Ya. Jadi ini tentu akan mendatangkan kebaikan bagi pekerjaan kita dan juga tempat kerja kita. Itulah dia cara untuk bagaimana mewujudkan produktiviti di tempat kerja. Ya, iaitu pekerja yang berprestasi, iaitu mereka yang memiliki sifat takut kepada Allah. Bukan hanya takut pada manusia. Takut pada manusia itu adalah takut tabi'i. Ya, wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah panjang umur. Kita akan lanjutkan kepada poin yang ke-23, iaitu tawakal. Tawakal. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.